Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, seterusnya kita akan tengok kepada carboxylic acid. So, carboxylic acid ni adalah one type of non-hydrocarbon. So, kenapa dia non-hydrocarbon? Sebab dalam compound dia ada elemen selain daripada carbon and hydrogen. So, dalam compound dia ada oksigen, that's why dia adalah non-hydrocarbon. So, functional group untuk carboxylic acid ni kita panggil dia sebagai carboxyl group. Carboxyl group ataupun COOH. Carboxyl group ataupun COOH. So, COOH ni macam mana? Okey, COOH ni kita ada COOH adalah carboxyl group ataupun kita boleh tulis dalam bentuk structure C double bond O OH. So ni adalah carboxyl group, right? So kita tengok yang seterusnya yang kamu perlu tahu adalah dia punya general formula. General formula dia adalah CnH2n plus 1 COOH. COOH tu adalah carboxyl group tu lah. Right, so kita tengok kepada kotak yang sebelah ni. Kita nak tengok dari segi naming dia according to IUPAC nomenclature. So maknanya first kita kena determine the number of carbon atom and state the corresponding alkane name, and then baru kita namekan dia punya carboxylic acid tu. Okay, contoh yang kita ambil kat sini. Katakanlah n equals to 0. Okay, so untuk carboxylic acid kena ingat n dia start dengan 0, 1, 2, 3 dan seterusnya. Right, so apabila kita substitute n tu equal to 0, so kita akan dapat HCOOH. Alright, HCOOH. So kalau kita tahu, kalau alkane, kalau dia adalah ada satu C, kita panggil dia sebagai methane. Okay, so methane. So maknanya untuk dapatkan carboxylic acid ni, right, so maknanya yang alkane yang kat belakang tu, kita tukar kepada E yang kat belakang tu, kita tukar kepada oic acid. Okay, so contoh kat sini saya tunjuk. Contoh dia kat sini. Okay, contoh katalah C sama dengan 1. So alkane C equals to 1. Kita tahu kalau untuk alkane dia adalah methane. Alright, dia adalah methane. So dia adalah methane. So untuk carboxylic acid HCOOH. Right, so kita ada satu C kat sini. So maknanya bila ada satu C kat sini, yang E kat belakang ni kita tukar kepada oic acid. So maknanya bila untuk naming untuk carboxylic acid ni, dia adalah methanoic acid. So maknanya dia daripada corresponding alkane dia. So alkane dia tu kita buang E kat belakang tu. E tu kita tambah OIC acid ataupun oic acid. So dia akan jadi methanoic acid. Alright. Okay, so kita tengok contoh yang kedua dekat sini. Katakanlah n dia equals to 2. Number of atom dalam tu ada 2. 1 C, 2 C. So 2 C. So kalau untuk alkane kita tahu name dia adalah ethane. Sebab ethane, kalau carboxylic acid yang E belakang ni kita buang, kita tambah oic acid. So dia akan jadi ethanoic acid. Alright. So untuk pengetahuan kamu lah, general knowledge kamu lah, ant bites that cause pain contain methanoic acid. Maknanya semut yang gigit kamu tu, yang kamu rasa gatal, sakit tu, dia ada methanoic acid ataupun formic acid lah. Methanoic acid ni nama lain dia kita panggil formic acid. And cuka tu contain ethanoic acid. Cuka juga contain ethanoic acid, also known as acetic acid. Maknanya ethanoic acid ni also known as acetic acid. Okay, so seterusnya kita tengok cara-cara nak naming. So sama juga macam yang sebelum ni, cara-cara nak naming dia. First kita kena select the longest continuous carbon chain containing functional group carboxyl group and identify the branch. So sama je. So kat sini first kita identify dia punya carboxyl group. Kat sini kita dah ada carboxyl group, then kita cari the longest chain dalam kotak hijau ni, longest chain sebagai parent chain, and then
the C yang attach kepada parent chain ni dalam kotak kuning ni kita kenali sebagai branch. So branch dia kat sini adalah methyl. Alright. So yang seterusnya, second step, kita number the longest chain so that the functional group ataupun carboxyl group have the lowest possible number. So sama juga sebelum ni, kita numbering di mana dia punya functional group tu dapat the lowest number. So kita numbering dari carboxyl group lah. 1, 2, 3, 4. Okay. So next kita tengok naming carboxylic acid. Step yang ketiga, name all the branch side change in alphabet order, sama je macam sebelum ni, and use multiplicative prefixes such as di, tri, tetra and similar branch or side chain attached. So kat sini kita dapat 3-methyl. 3-methyl, methyl dia punya branch attach dekat carbon number 3, so dapat 3-methyl butanoic acid. Okay, butanoic acid, so carbon dia ada berapa? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So 4. Kalau corresponding alkane adalah butane. So ingat, kalau untuk carboxylic acid kita buang E, ke situ kita tambah OIC acid. Kita tambah OIC acid ataupun oic acid, so akan jadi butanoic acid. So 3-methyl butanoic acid. Okay, so untuk pengetahuan kamu, untuk butanoic acid ni kita tak indicate dia punya position of functional group dia. Sebab apa? Sebab functional group untuk carboxylic acid dia akan ada dekat end. Okay, dia akan ada dekat end of the parent chain. So nampak dekat sini dia ada dekat end of the parent chain. So maknanya untuk carboxylic acid dia punya functional group dia memang akan ada dekat end of the carbon chain. So dia tak akan ada dekat tengah-tengah, dia akan ada dekat hujung. So that's why kita akan numbering dia C1. So maknanya dia, so kita tak perlu letak nombor lah dia punya location functional group tu. So that's why kita terus letak butanoic acid. So automatically akan assign C1 dekat yang functional group tu. Alright. So ni adalah exercise-nya. So exercise ni kamu kena buat dan submit lah dalam kelas. Saya akan bagi tahu kat Telegram lah bila kena submit. So ada kawan kamu tanya CH3 ni macam mana? CH3 ni actually dia singkatan je. So CH3 dia C, ada H, ada 3. Right. Singkatan. So kalau CH2, C, H dia ada 2. Di singkatan daripada structural formula lah. CH3, CH2, CH2. Di singkatan daripada structural formula dia. Okay. So buat, nanti saya bagi tahu bila nak kena hantar. Okay, next kita tengok kepada chemical properties of carboxylic acid. So there are two important chemical reaction in carboxylic acid. First kita ada reaction as an acid and reaction with alcohol. Dua benda ni yang kamu kena ingat lah. So reaction as an acid, so maknanya ni kena hafal. Kalau carboxylic acid dia react dengan base, dia dapat apa? Dia dapat carboxylic acid, carboxylate salt, dapat carboxylate salt dengan water. Kalau carboxylic acid react dengan metal carbonate, dia akan dapat carboxylate salt, water and carbon dioxide. So sama juga macam yang sebelum ni. So kita tengok kat sini, CH3, COO, dia akan dissociate CH3COO minus dengan H+. Okay, kita ambil contoh yang B ni ya. So kat sini Na2CO3. So kita tahu Na plus CO3 2 minus. So kat sini kita buat cross method lah. Of course lah yang minus akan cari yang positif lah. Cross method. Okay, so kat sini akan dapat so bila dapat cross method tu dia dapat CH3COO Na. So dua ni lah, kita balancekan dia lah, dua tu number tu. Alright. Okay, so next kita tengok kepada carboxylic acid. Kita tambah dengan metal, carboxylic acid plus metal akan dapat carboxylate salt, and hydrogen. So yang ni pun kena hafal. So sama juga macam yang tadi, CH3 macam mana dapat COO minus H plus. So Mg kita tahu Mg2 plus. So kita buat cross method sini. So akan dapat CH
3COO2 Mg. So produk dia ada H2, right? Side product dia ada H2. So reaction as an acid. So next kita tengok reaction with alcohol. Reaction with alcohol. So kita tahu kat sini carboxylic acid apabila dia react dengan alcohol, dia akan produce ester. So ester kita akan belajar lepas ni lah, akan produce ester and water. So mana proses carboxylic acid react dengan alcohol tu kita panggil sebagai esterification. Esterification. So selepas ni kamu akan belajar lebih lanjut lah nanti dalam tajuk ester. So maknanya proses ni kena ada presence of sulfuric acid as catalyst. Alright. So ester ni actually adalah combination between carboxylic acid and ethanol. So kita tengok contoh dekat sini ya. So ni adalah carboxylic acid. So carboxylic acid, so macam mana nak dapat ester? So maknanya tengok structure carboxylic acid ni. Okay, so structure carboxylic acid ni dia akan bagi OH. Dia akan bagi OH, dan daripada alkohol ni, structure alkohol ni dia akan bagi H. Dia akan bagi H. So dua OH dengan H ni akan combine, akan jadi water. Next, dan yang C yang tinggal ni akan attach dekat sini. So that's why dia akan dapat ester dekat sini. Dia akan dapat ester. So ester adalah ethyl ethanoate. So ethyl ethanoate, so naming dia saya akan ajar nantilah dalam slide seterusnya, dalam video yang seterusnya. Alright. So yang sekarang ni kamu hanya perlu tahu reaction with alcohol, carboxylic acid plus alcohol dalam concentrated sulfuric acid, dia akan dapat ester, dan proses dia kita panggil esterification. So ethyl ethanoate has sweet fruity smell and insoluble in water, dan dia juga terapung in the form of layer on the surface of water. So maknanya ethyl ethanoate ni dia bau macam bau buah lah, macam tu, dan dia insoluble, dia terapung lah atas water. Okay, next kita tengok kepada physical properties of alcohol and carboxylic acid. So kat sini dia punya physical properties ni kamu boleh baca lah dekat sini. Right, kamu boleh baca. So yang saya nak tekankan dekat sini, boiling point of alcohol and carboxylic acid is relatively higher than corresponding alkene. So yang lain kamu boleh baca lah dia punya properties dia. Alright. Right, so ni dia punya exercise. So kamu kena buat exercise ni dan submit lah. Saya akan bagi tahu bila kena hantar lah dalam group. Okay, so setakat tu je untuk hari ni. Terima kasih. Assalamualaikum.